993 majikan telah diperiksa melibatkan 129,668 tempat penginapan yang didiami oleh 804,204 pekerja asing dan hampir 1.2 juta pekerja tempatan. Hasil pemeriksaan dan penguatkuasaan mulai 1 Jun 2020 sehingga kini sebanyak 12,195 permohonan perakuan penginapan di bawah akta telah dibuat oleh majikan dan penyedia penginapan berpusat yang melibatkan 992,743 pekerja. Susulan pemeriksaan tersebut juga sebanyak 940 kertas siasatan telah dibuka dan sebanyak 618 kompon telah dikeluarkan atas pelbagai kesalahan. Antara kesalahan yang dikenal pasti adalah seperti kegagalan permohonan perakuan penginapan dan kegagalan memenuhi standard minimum penginapan seperti penyediaan almari, katil, tilam dan bantal serta lain-lain kesalahan di bawah akta ini. Selain daripada itu, apa yang dibangkitkan oleh yang berhormat, usaha sama di antara kebencian semua Malaysia dan KPKT akan memainkan peranan penting sebab apabila kita buat penguatkuasaan, walaupun akta di bawah kebencian semua Malaysia, tetapi dari segi kebenaran untuk membina pusat-pusat penginapan ataupun CLQ, Centralized Labor Quarters adalah kelulusan di bawah bidang kuasa, Kementerian perumahan. Maka kita ada pelbagai uh, mesyuarat ataupun berjumpa dengan pihak. Dan juga PBT ya, PBT juga. Ya, PBT. Uh, di mana KPKT akan menjadi ke agensi kawal senior PBT. Dan masa depan, masa depan untuk mengatasi isu-isu perkhidmatan asli khususnya penginapan adalah uh, dengan membina sebanyak 24,000 uh, sel ke seluruh negara. Dan usaha ini akan, akan berjaya apabila kita ada usaha sama bersama Keputusan semua Malaysia dan KPKD. Terima kasih. Soalan tambahan kedua. Tempat. Ada siapa? Tempat. Ya. Uh, terima kasih uh, Tuan yang dipertua. Uh, saya meneliti uh, jawapan yang diberikan oleh uh, yang berhormat menteri tadi dan mengucapkan terima kasih. Saya mengambil maklum terhadap pelbagai, pelbagai langkah penguatkuasaan yang dilakukan oleh kementerian sejak pindaan terhadap akta 446 ini dilakukan dan masih ramai dalam kalangan majikan yang tidak dapat menyediakan kemudahan penginapan kepada para pekerjanya seperti yang tertakluk dalam akta tersebut. Jadi soalan saya, apakah kementerian berhasrat untuk menyediakan ataupun mengadakan langkah penalti yang lebih ketat terhadap golongan majikan yang gagal mematuhi Akta 446 tersebut memandangkan isu ini berlarutan dan merupakan perkara yang cukup penting. Terima kasih. Terima kasih tempat. Tuan. Tuan yang dipertua, saya setuju dengan pandangan yang berhormat. tetapi walaupun buat masa ini kita kena denda sebanyak RM50,000 apabila mana-mana syarikat tidak mematuhi. Dan RM50,000 ini adalah untuk setiap pekerja. Tetapi dari segi meningkatkan uh, denda buat masa ini, uh, mungkin bukan satu pendekatan yang baik memandangkan uh, negara menghadapi kegawatan ekonomi dan banyak syarikat-syarikat telah uh, menghadapi masalah bukan saja sebagai kegawatan ekonomi, tambahan pula kekurangan tenaga kerja. Kasi kalau saya lihat uh, sebelum MCO pertama, jumlah pekerja asing yang mencarum dari di bawah uh, perkeso adalah seramai 1.8 juta. Dan hari ini dalam masa setahun, angka itu telah turun daripada 1.8 juta ke 1.1 juta. Di mana negara betul-betul menghadapi krisis kekurangan tenaga kerja. Kalau apabila seperti mana saya sebut dalam Dewan Mulia yang mulia ini, kalau kita nak membaik pulih ekonomi, yang penting kita perlu meningkatkan produktiviti. Untuk meningkatkan produktiviti, kita perlukan tenaga kerja. Dan dalam keadaan seperti ini, mungkin bukan waktu dan masa yang sesuai untuk meningkatkan denda. Tetapi kemudian akan ambil maklum pandangan yang berhormat. Terima kasih. Terima kasih. Seterusnya saya jemput yang berhormat Datuk Dr. Xavier Jayakumar. Thank you uh, Speaker. soalan nombor tiga.